Krisis bekalan air bersih di sekitar daerah Kuala Terengganu dan Kuala Nerus yang menjejaskan 150,000 penduduk sejak 23 Ogos lalu mendapat perhatian Perdana Menteri. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob bersetuju untuk menyalurkan 66,000 katan air melibatkan jumlah keseluruhan sebanyak 1.18 juta liter air minuman. Bantuan yang diuruskan Bandar Perhubungan UMNO Negeri Terengganu bersama pihak Angkatan Tentera Malaysia akan disampaikan secara terus ke rumah penduduk yang terjejas. Dan bermula pada hari ini dan kita juga dapat bantuan daripada tentera untuk menghantar ke rumah-rumah dan saya mengucapkan terima kasihlah kepada Yang Amat Perdana Menteri yang prihatin walaupun baru beberapa hari menjadi Perdana Menteri dan dia saya telah berjumpa dengan beliau semalam dalam mesyuarat MT. InsyaAllah beliau akan berkunjung beberapa segera ke Terengganu selepas 31 Ogos ini. Dia akan hantar satu program untuk hadir melihat sendiri permasalahan berlaku di Kuala Nerus menggambar air Terengganu ini.